بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه والتابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين الحمد لله Apa khabar tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati Allah Khusus sekali para jamaah masjid Yusuf Ishak yang amat saya rindui Alhamdulillah kita panjatkan terlebih dahulu mari sama-sama Kesyukuran kita puji-pujian yang sebanyak-banyaknya Kehadrat Allah SWT yang maha pengasih, yang maha pemurah yang maha pengampun, yang maha mengurniakan rezeki kepada kita semua Alhamdulillah Mudah-mudahan Allah tetapkan iman kita, Allah pelihara kita daripada segala keburukan, kesengsaraan, keperitan, daripada balak, musibah dan bencana ya. Kita dan orang-orang yang kita kasihi, mudah-mudahan kita terus berada di atas jalan Allah yang lurus sampailah nanti saatnya kita kembali kepada Allah dalam keadaan kita semua diredai oleh Allah dan kita sendiri penuh rasa reda terhadap Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi dalam program Kuliah Subuh Anjuran Masjid Yusuf Isa ini. Salam terlebih dahulu, salam hormat daripada pengerusi serta sekalian lembaga pentadbir Masjid Yusuf Isa, pengurus masjid, pegawai-pegawai masjid dan ucapan terima kasih mereka ya di atas segala sokongan dan sumbangan yang selama ini telah banyak tuan-tuan dan -tuan, puan-puan hulurkan untuk menyokong masjid kita. Mudah-mudahan Allah pelihara diri kita, masjid-masjid kita juga, seluruh masyarakat kita dan kita teruskan berdoa dan usaha kita. Mudah-mudahan tidak lama lagi Allah mengizinkan kita memasuki masjid-masjidnya seperti sedia kala bertemu kita dalam kuliah subuh sebagai tetamu-tetamu Allah nanti. Ya, amin dan rabbal alamin. Tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian, Alhamdulillah, minggu lepas saya ingat kita telah dapat berbicara panjang tentang peranan Al-Quranul Karim itu sebagai kitab yang Allah Subhanahu Wa Taala tujukan kepada kita ini umat manusia siapapun kita ya kita dah membaca kemarin ayat-ayat dalam surah Az-Zukhruf sampailah ke ayat yang kelima kemarin dalam pertemuan kita ya di mana dalam ayat yang kelima itu kita baca bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan apakah Allah akan memalingkan jauh Al-Quran daripada manusia ini Walaupun mereka berlaku kita kata engkar dan melampau batas terhadap Allah Maka jawapannya pastinya tidak ya Siapapun kita, apapun uh, pilihan hidup kita Apapun jalan yang kita tempuh untuk meneruskan kehidupan sementara ini Al-Quran itu tidak pernah Allah campak jauh daripada kita Dan kita sendiri tidak boleh lari jauh Daripada panduan peringatan yang Allah turunkan melalui ayat-ayat yang difirmankannya, ya. Jadi kalaulah dengan terhadap orang kafir, ayat itu asalnya seperti mana kita katakan kemarin, asalnya ditujukan kepada orang-orang kafir Quraisy, ya. Di sebalik kejahatan mereka di sebalik kecurangan mereka pengkhianatan mereka kebencian dan permusuhan mereka terhadap Allah dan rasulnya Allah kata tetap peringatan itu tidak dijauhkan daripada mereka ya maka apatah lagi kita ini yang memang memilih untuk hidup sebagai orang yang beriman yang kita hargai nikmat Allah pilih kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasakanlah rasakanlah betapa Allah itu ingin kita hampir kepadanya betapa Allah itu tujukan kata-katanya ayat-ayatnya kalimat-kalimatnya di dalam Al-Quranul Karim itu kepada kita dengan penuh kecintaan dan kasih sayang ya mudah-mudahan Al-Quran ini terus Allah suburkan di dalam hati kita mudah-mudahan terus ada rasa uh, cinta dalam diri kita dalam jiwa kita terhadap ayat Allah Subhanahu wa taala yang terlebih dahulu sebelum diturunkan uh, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diletakkan di dalam tempat yang tinggi di dalam Allah mahfuznya ya mudah-mudahan banyak barakah dan kebaikan yang telah dapat kita petik daripada pertemuan kita minggu lepas nah hari ini insyaallah saya berhasrat untuk kita teruskan lagi mencari memerhatikan ayat-ayat Allah yang ada mengandungi kalimat Quran kita akan jumpa dalam surah Zuhruf itu lagi. ya Surah Zuhruf, surah yang sama seperti minggu lepas. Kalau minggu lepas kita baca sampai ayat yang kelima sebab aa, kita ada terjumpa kemarin perkataan Quran disebut oleh Allah dalam ayat yang ketiga kemarin kan. Jadi insya-Allah hari ini kalau kita cari lagi dalam surah Az-Zukhruf ini iaitu juz yang ke-25 masih kita akan jumpa kalimat Quran ini disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang ke-31 tuan-tuan ya dalam ayat 31 kita akan jumpa kalimat Quran. Nah, kita perhatikan bersama. Kita akan jumpa dalam surah Az-Zukhruf. Masih lagi, kita akan jumpa dalam ayat yang ke-30 satu ya ayat 31. Kita akan jumpa firman Allah Subhanahu wa taala wa qalu laula nuzila laula nuzila hadzal qur'an ala rajulin ya wa qalu baik wa qalu laula nuzila hadzal Quran ha. kita akan jumpa perkataan Quran no hmm? ala rajulin min al qaryataini azim betul tak ala rajulin min al qaryata ini azim saya tuliskan di sini dah, ya baik ini ayat yang ada kalimat Quran ya insyaallah itu dalam ayat yang ke-31 surah az-zukhruf wa qalu laula nuzila hadzal qur'anu Ala rajulim minal qaryataini azim Ada perkataan Quran Ya Baik Tapi sebelum kita lihat ayat 31 Kita nak lihat beberapa ayat sebelumnya Dan kita akan sambung insyaAllah kalau sempat Beberapa potong ayat selepasnya insya insyaAllah Sebagai satu pakej Untuk memberikan gambaran jelas Tentang maksud ayat ini Yang ada dalam surah apa tuan-tuan? Surah Az-Zukhruf ya Surah Az-Zukhruf Baik Nah, pertama sekali kita nak lihat ayat satu grup ya. Grup yang pertama ayatnya kita akan lihat terlebih dahulu daripada ayat ayat 26 betul tak? Betul. 26 sampai 28. Kemudian kita akan lihat bahagian yang kedua ayat 29 sampai 30 dan kita akan sambung nanti insya-Allah dengan ayat 32 dan 33. Ah ha, okey. Jadi kita pecah-pecahkan insya-Allah. Kita lihat ayat 26 sampai 28 dulu. Surah Zuhruf, boleh? Nanti kita akan pindah ayat 29, 30 baru kita jumpa dengan ayat 31 yang ada perkataan Quran sebelum kita tutup kalau diizinkan oleh Allah kalau sempat hari ini dengan ayat 32 dan 33. Siap tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ayuk buka mushaf kita masing-masing yang ada terjemahan, tafsiran, kita perhatikan bersama. Firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat 26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qala ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'um mimma ta'budun yang bermaksud Dan ingatlah ketika Ibrahim itu berkata kepada ayahnya dan kepada kaumnya bahawa sesungguhnya aku kata Ibrahim berlepas tangan ya daripada segala yang kamu sekalian sembah. Ha ya jadi dalam ayat 26 Allah Subhanahu Wa Taala mengisahkan tentang nabinya Ibrahim. Kita tahu dalam kisah Nabi Ibrahim ini beliau dibesarkan dalam keluarga yang menyembah berhala beliau dilahirkan dalam kaum yang semuanya menyembah berhala. Jadi bila mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ibrahim berkata kepada ayahandanya sendiri, perkataan abihi ayahnya di sini ada dua pendapat. Ada yang mengatakan itu memang ayahandanya sendiri tetapi tidak beriman kepada Allah, menyembah berhala. Tetapi ada tafsiran juga mengatakan maksud ayah di sini ialah pak ciknya. Ya, dan itu biasa digunakan dalam bahasa Arab, ada kalanya pakcik digunakan perkataan bapa juga ataupun ab, ya. Jadi wallahu alam kita serahkan itu kepada Allah Subhanahu wa taala pengetahuan yang sebenarnya. Tapi sampai satu masa Nabi Ibrahim mengatakan kepada bapaknya, kepada kaumnya, kalian ni semua sembah berhala, aku lepas tangan. Ya, aku bebas daripada penyembahan yang seperti ini. Jadi saya ingat ayat tu jelas ya tapi kita lihat terlebih dahulu sambungan ayatnya. Lalu disambung dengan ayat 27 illal ladzi fatarani. Akan tetapi yang aku sembah hanyalah dia Tuhan yang telah menjadikan aku. Yaitu siapa? Allah Subhanahu wa taala ya. Illal ladzi akan tetapi yang aku sembah ialah fatarani yang telah menjadikan aku kata Ibrahim fa innahu sayahdin. Kerana sesungguhnya hanya dialah sahaja yang akan mampu memberikan petunjuk kepadaku. Ya, jadi yang berhala kamu sembah ni semua yang kamu apa ni reka sendiri yang kamu hasilkan sendiri kamu jadi manusia kamu buat patung ni kamu pula yang sembah dia. Bukan dia boleh buat apa-apa pun. Patung ini tidak akan dapat menunjukkan kamu jalan mana yang patut kamu tujui dalam kehidupan. Patung ini tak dapat berikan panduan apa-apa bagaimana nak mengatur kehidupan. Yang akan aku sembah hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala ya yang mana Allah itulah dengan segala taufik hidayah petunjuk ilmu kuasa yang Allah miliki hanya Allah yang akan mampu menunjukkan aku dan membimbing aku bagaimana untuk mengatur kehidupan bagaimana mencari keselamatan bagaimana mencari kesejahteraan bukan sahaja di dunia malah juga hidup selepas mati nanti ya kemudian sambungan ayat yang ke-28 ayat 28 ya firman Allah wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi dan Nabi Ibrahim menjadikan kata-kata itu ya, kalimatan baqiyatan sebagai satu kalimat satu ucapan yang berkekalan baqiyah nah baqi itu bukan kalau kita orang Melayu kata baki tu maknanya apa ya? Belin-belin ya? Sisa. Ha, saya minum air, baki tinggal setengah. Baki itu setengah. Tapi dalam bahasa Arab, baki itu maknanya yang kekal. Jadi bila dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala wa ja'alaha kalimatan baqiyatan Ibrahim alaihi salam menjadikan apa yang dia sebut tadi itu sebagai satu kalimat, satu ucapan yang berkekalan. Ya, yang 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 berterusan. Pada siapa? Fi akibihi. Pada zuriat dan keturunannya. La'allahum yarji'un. Mudah-mudahan keturunannya itu akan kembali. Ya? Jadi apa yang Nabi Ibrahim sebut tadi? Kepada bapaknya. Kepada kaumnya. Mengatakan, aku tak nak sembah apa-apa pun. Kalian sembah ni semua, aku lepas tangan. Tak ada kena-mengena. Yang akan aku sembah hanya Allah SWT. Jadi itu kalimat apa? Itu namanya kalimat Tauhid ya, kalimat tauhid tuan-tuan. Ya, saya gunakan uh, warna biru pula ya. Jadi kita dapat bezakan sedikit. Kita ambil ruang ini. Kalimat tauhid Dalam bahasa Arabnya, tawaw ha'ya dal. Tauhid. Tauhid asalnya makna apa? Tauhid maknanya mengesakan. Esa maknanya satu. Ya kan? Bila kita ini mengatakan Tuhan yang layak disembah itu hanya satu, tak ada yang lain, itu tauhidlah kita mentauhidkan Allah. Kita kata Allah tu Tuhan satu-satunya, tak ada yang lain ya. Daripada perkataan ini tauhid ya. Daripada perkataan kalau kita lihat kita buang taknya ada waw, tambah alif, ada ha, ada dal. Ya kan? Ha, kalau orang belajar bahasa Arab dia tahu. Wahid maknanya satu. Wahid, itsnin, salasa, arba'ah, wahid itu satu. Jadi Allah satu. Tak ada yang lain. Tuhan yang sebenarnya cuma satu, Esa. Dia sahaja. Bila kita menyatakan Allah itu hanya satu, kita mensabitkan satu itu hanya kepada Allah Tuhan, tak ada yang lain, itu namanya tauhid. Kita mentauhidkan Allah. Jadi kalimat yang disebut oleh Nabi Ibrahim itu kalimat Tauhid. Dia kata, aku tak nak sembah yang lain. Yang aku nak sembah cuma yang satu itulah yang sebenarnya telah menjadikan aku, mencipta aku sebagai makhluk yang bergelar manusia. Tauhid. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat ini sebagai kalimat yang berkekalan. Kalimatan bakiatan dalam ayat itu ya. Fia'akibihi kepada keturunannya. Ha, nampak tuan-tuan? Apa maksud Nabi Allah Ibrahim jadikan kalimat Tauhid ini sesuatu yang berkekalan di kalangan keturunannya? Maknanya Nabi Ibrahim nak sangat. Supaya jangan hanya dia sahaja masa hidup, nyawa masih dikandung badan. Nabi Ibrahim tidak mahu bahawa dia itu sahaja yang menyembah Allah. Nabi Ibrahim tidak mahu dia sahaja yang mentauhidkan Allah. Malah Nabi Ibrahim hendak dia anak-anaknya cucu-cucunya, cicit-cicitnya, keturunan selepasnya tadi. Ya, keturunan selepasnya Nabi Ibrahim mendak mereka juga akan berterus-terusan sebagai umat manusia yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu yang menjadi pesanan Nabi Ibrahim kepada anak-anaknya. Antara anak-anak Nabi Ibrahim siapa? Nabi Ismail dengan Nabi Ishaq. Daripada Nabi Ismail keturunan orang-orang Arab. Daripada Nabi Ishak, turun Nabi Yaakob. Daripada keturunan Nabi Yaakob itulah kaum Bani Israel. Ya, berkembang, membiak, meluas, bertibaran di atas muka bumi. Jadi Nabi Ibrahim hendak sangat. Jadikan kalimat Tauhid ini juga menjadi pegangan kepada anak cucunya. Maka sebab itu kalau kita lihat, para ulama menegaskan. Allah subhanahu wa ta'ala menunaikan harapan keinginan usaha Nabi Ibrahim ini yang meninggalkan pesanan pada anaknya pastikan lepas bapa tak ada pun sembah Allah pastikan bila kamu nanti ada anak pun didik untuk sembah Allah ya maka keinginan Nabi Ibrahim ini ditunaikan oleh Allah dalam bentuk apa tentera puan puan sekalian ada sahaja di kalangan keturunan Nabi Ibrahim itu yang masih berpegang dengan tauhid kepada Allah Walaupun pernah berlaku dalam sejarah selepas satu tempoh yang lama setelah pemergian dan kewafatan Nabi Ibrahim, ramai daripada keturunannya itu sudah tidak menyembah Allah lagi yang satu. Ramai dah sembah berhala dah. Macam kita katakan bila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dilahirkan di Mekah, itu hampir keseluruhan orang Mekah sembah berhala dah. Orang Mekah, orang Taif, malah di Madinah, ya. Kawasan tanah Arab itu yang ada tinggal berapa orang sahaja yang benar-benar masih berpegang dengan warisan Nabi Allah Ibrahim menyembah hanya Tuhan yang satu. Dan mereka ini yang dikatakan sebagai punya akidah yang disebut sebagai agama Hanif. Ya, agama Hanif, agama yang masih murni, tak nak sembah berhala. Nah, masih ada. Tapi rata-rata orang Arab, orang-orang daripada keturunan kita kata Nabi Ibrahim, ramai juga yang akhirnya kemudian menyembah selain daripada Allah ya yang telah berlaku syirik kepada Allah yang tidak apa ni kenal Allah ya kan tapi kerana Nabi Ibrahim hendak jadikan kalimat tauhid ini kalimat ya yang dipegang oleh keturunannya maka para ulama menyatakan bahawa sebab itu tidak pernah pupus tidak pernah tak ada walaupun paling sikit satu orang sepanjang zaman ya walaupun dah beratus ribu yang sembah selain daripada Allah tapi tetap akan ada Ya sepanjang zaman, sepanjang sejarah keturunan Nabi Ibrahim itu masih ada yang berpegang dengan kalimat tauhid yang menyembah Allah Subhanahu wa taala yang satu, ya. Termasuk kalau kita lihat Abdul Muttalib, ya, Datuk Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam menurut sejarah dah tak pernah tunduk kepada mana-mana berhala sebagai contoh. Ya, walaupun kaumnya sembah berhala, ya. Itu sebagai satu keterangan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat ini juga ayat 28 tadi kata Allah la'allahum yarjiun. Mudah-mudahan mereka balik ya. Kalimat tauhid. Kita kata tadi kalimat tauhid Nabi Ibrahim nah, kita tulis ingat okay. Nabi Ibrahim jadikan dia sebagai satu yang kekal pada keturunannya. Ya, turun temurun. Ya, baik. Tetapi hakikatnya, ya, walaupun itu yang diinginkan Nabi Ibrahim, itu yang diwasiatkan, dipesankan kepada anak-anaknya, lepas satu tempo yang lama, ramai daripada keturunan Nabi Ibrahim itu dah sembah selain daripada Allah. Ya. Tapi tak pernah sampai tak pernah ada ya yang masih walaupun sedikit walaupun apa ni kita kata sangat kecil bilangannya masih ada yang berpegang dengan kalimat tauhid di kalangan keturunan Nabi Ibrahim. Kemudian kata Allah mudah-mudahan mudah-mudahan mereka kembali. Nampak tak tuan-tuan? Ini ayat ke berapa ni? Ayat 28 kan? 28 kan? Ha. kalimat tauhid itu Nabi Ibrahim jadikan kekal untuk keturunannya. Kata Allah, mudah-mudahan mereka kembali. La'allahum yarji'un. Nampak tak tuan-tuan? Kataan la'allahum mudah-mudahan mereka yarji'un kembali. Persoalan, kembali tu kembali ke mana? Ya? Kembali mana? Kembali lagi. Kenapa? Kenapa ada cerita ke kembali? Ya. Ini yang saya katakan tadi. Kerana selepas Nabi Ibrahim, keturunannya sedikit demi sedikit, lama-lama jadi yang paling ramai telah lari daripada kalimat Tauhid. Ya, dah lari daripada kalimat Tauhid. Jadi, kenapa ada perkataan kata Allah, mudah-mudahan mereka akan kembali? Bermakna, keturunannya tadi telah lari daripada kalimat Tauhid yang diwariskan ya, oleh Nabi Ibrahim. Kenapa berlaku demikian? kerana mereka semakin lama semakin lupa kepada Tuhan ya. Jadi supaya mereka kembali kembali ke mana? Kembali ke kalimat tauhid ini. Ah, ha, nampak tu tuan-tuan. Supaya mereka kembali ke kalimat tauhid dan itulah akhirnya bila diutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi yang memperkenalkan kembali Ayuh, tinggalkan semua sembahan-sembahan selain daripada Allah seperti mana bapa kita dulu Ibrahim ya dah tinggalkan dah lepas tangan dah tak ada kena-kena mengenai lagi dengan mana-mana sembahan selain daripada Allah. Ayuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka balik ke kalimat tauhid. Sebab ini yang diwariskan oleh Nabi Allah Ib Ibrahim alaihi salam. Baik. Itu sebagai pembuka bicara ayat 26 sampai 28. Jelas? Ya. Itu sejarah Nabi Ibrahim. Sejarah Nabi Ibrahim. Apa yang berlaku selepas itu? Jadi ini ini kita kata sejarah secara ringkas nabi Ibrahim kisah ini Nabi Ibrahim tak nak sembah selain Allah kalimat tauhid itu yang diwariskan untuk keturunannya ya tapi yang kata Allah mudah-mudahan satu hari mereka akan kembali sebab keturunan tu dah lari daripada kalimat tauhid tapi akan dibawa balik ya baik ayat 29 apa yang berlaku kita dapat tahu daripada catatan sejarah hakikatnya bila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lahir meningkat dewasa menerima wahyu ditugaskan menjadi rasul berdakwah mengajak umat manusia untuk beriman pada ketika itu kebanyakan orang Arab apatah lagi yang jauh daripada kita kata pusat apa ni tanah Nabi Ibrahim dulu berdakwah dan menyampaikan agama Allah yang jauh tu makin makin tak kenal lah memang ya uh, sebab mereka bukan daripada keturunan Nabi Allah Ibrahim yang keturunan Nabi Ibrahim pun sudah jauh daripada kalimat tauhid itu fakta sejarah ya kan jadi apa yang berlaku ialah keturunan Arab bangsa Arab bangsa Nabi Ibrahim dan keturunannya sudah semakin jauh daripada agama Allah Subhanahu wa taala tapi Allah tidak terus turunkan balak kepada mereka Allah tidak sampai kata orang kamu dah dari jauh daripada apa yang ditinggalkan pesanan wasiat oleh bapa kamu dulu Nabi Ibrahim, maka sekarang Allah hancurkan, Allah musnahkan, Allah turunkan bencana habis semuanya mati tak. Tak jadi seperti itu. Malah sebaliknya Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetap kasih mereka kesempatan untuk meneruskan kehidupan. Teruskan beranak pinak ya daripada anak-anak Nabi Ibrahim, pada cucu-cucu Nabi Ibrahim. Daripada keturunan cucunya sampai generasi cicitnya, daripada cicit sampai apa ya bawah cicit apa oneng oneng, <laughs> ya macam macam lagi lah sampai berlapis-lapis keturunan yang ada Allah Taala masih lagi membiarkan mereka hidup. Allah tak hancurkan, Allah tak tak jadikan keturunan Nabi Ibrahim tu pupus sebagai balasan sebab mereka dah lari jauh daripada kalimat Tauhid. Tidak. Kenapa? Sebab Nabi Ibrahim hendak dan itu diperkenankan oleh Allah satu masa supaya mereka ke kembali. Nampak tak? Ha, kalau dah lari daripada kalimat Tauhid, Allah dah hancurkan, Allah pupuskan, habis keturunan Nabi Ibrahim, tak akan dapat telaksana ini. Mudah-mudahan mereka kembali, dah tak ada lagi. Ya kan? Jadi Allah hendak. Dan itu keinginan Nabi Ibrahim. Supaya keturunan dia nanti dah lari jauh daripada Tauhid, macam mana pun akan kembali semula kepada kalimat Tauhid. Jadi sebab itu kata Allah Subhanahu wa taala kita lihat sekarang 29 dan 30. Ya, kisah apa yang berlaku selepas Nabi Ibrahim. Firman Allah ayat 29 Bal matta'tuha ula'i wa aba'hum. Akan tetapi sebaliknya kata Allah. Bal. Sebaliknya kata Allah matta'tuha ula'i wa aba'hum. Aku telah berikan nikmat kehidupan Kurniaan yang melimpah ruah dalam kehidupan kepada mereka dan kepada bapa-bapa mereka dahulu. Ha, ini kisah tentang daripada Nabi Ibrahim sampai kepada ha, kita kata generasi Quraisy. Ini sekarang cerita pasal orang Quraisy pula yang dihadapi oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang berlaku kata Allah? Ya kan mereka masih hidup walaupun dah ratusan tahun lepas Nabi Ibrahim walaupun dah jauh daripada kalimat tauhid Allah biarkan mereka hidup sampai generasi Quraisy Allah ingatkan bal tak haula orang-orang ni aku kasih nikmat macam-macam orang Quraisy ada harta orang Quraisy berjaya dalam perniagaan orang Quraisy itu dihormati disegani di kalangan puak-puak kabilah Arab yang macam-macam berpuluh puak seluruh tanah Arab orang Quraisy itu yang dihormati darjatnya tinggi sebab mereka itu menjaga Kaabah mereka itu daripada keturunan yang langsung kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi ya salam kan jangan kata yang yang Quraisy di Mekah keliling tu kalau di Mekah tak ada tanam-tanaman tapi tak jauh daripada Mekah ada bandar Taif ini seringkali disebut dalam sejarah sebagai the twin city of Quraisy ataupun twin city kepada Mekah dia bandar kembar kepada Mekah di Taif itu sebagai kita kata kawasan yang penuh dengan dengan kesuburan pertanian perladangan cuacanya lebih sedap daripada cuaca di Qura di, di di Mekah oleh orang Quraisy. Orang Quraisy banyak punya hubungan sedara dengan orang-orang di Taif. Ya kan? Ha. jadi Taif itu juga Allah kasihkan kesenangan, Allah kasihkan kemewahan. Kalau di Mekah orang Quraisy kaya dengan perniagaan. Ya. Kemudian kalau di Taif kaya dengan perladangan. Malah orang-orang Quraisy bila datang musim panas yang terlalu panas, orang-orang kaya mereka akan pergi duduk. Kita kata macam, kita kata tempat uh, summer holidays. Ha, tempat mereka itu apa ni menghabiskan musim panas mereka di Bandar Taif sebab dia punya cuaca lebih lebih sedap daripada cuaca di di Mekah. Malah di Bandar Taif itu ada berhala besar. Jadi ada tuhan-tuhan patung sembahan orang-orang Arab itu ada yang besar nama tertentu di Mekah kawasan Kaabah tapi ada juga ya tuhan-tuhan berhala yang lain yang menjadi pusat lawatan juga yang ada di Bandar Taif subhanallah ya jadi kata Allah Allah kasih semua tu ya daripada bapa-bapa mereka dulu daripada keturunan keturunan Nabi Ibrahim bapa dia turun sampailah generasi Quraisy zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah kasih peluang. Allah kasih nikmat di sebalik kekufuran mereka. Di sebalik jauhnya mereka daripada kalimat tauhid. Nampak tuan-tuan, puan-puan sekalian ya? Kata Allah, "Bal matta'tu ha'ula'i wa aba'ahum malah aku telah berikan kepada mereka kesenangan dunia wa aba'ahum dan datuk nenek moyang mereka dahulu, mak bapak mereka hatta sehinggalah bila ja'ahumul haqq" datang kepada mereka al-haq wa rasulun mubin dan juga datang kepada mereka satu rasul yang nyata dan jelas kebenarannya. Nampak tuan-tuan? Sampailah datang bila datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ya. alihi wasallam. Ini Allah kasih nikmat. Allah kasih nikmat banyak pada mereka. Ya. Allah kasih nikmat. Nikmat-nikmat yang banyak dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betul? Jadi peringatan, ingat ya surah Zuhruf ini Allah turunkan semasa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam masih berdakwah di Mekah sebelum hijrah. Diturunkan surah Az-Zuhruf ini memang ayat-ayatnya banyak ditujukan sebagai respon kepada orang Quraisy di atas cemohan mereka, ya kita kata tuduhan-tuduhan mereka, kedegilan-kedegilan dan kekufuran mereka. Ya, jadi Allah ingatkan, ingat wahai Quraisy. Ya, dulu bapak kamu pesan, Nabi Ibrahim pesan macam mana. Tapi keturunannya dah lari jauh sampai kamu sekarang yang sekarang berhadapan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa di sebalik kekufuran kamu, datuk nenek moyang kamu, Allah tetap kasih nikmat yang banyak. Sampailah saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah dan Allah juga sampai datangkan al-haq. Al-haq. Apa mana al-haq tuan-tuan? Apa mana al-haq? Al-haq kita kata asal maknanya ialah kebenaran. Truth. Itu al-haq. Tapi tuan-tuan masih ingat tak? Puan-puan sekalian. Dalam beberapa kuliah kita yang lepas, kita kata dalam Al-Quran, ada kalanya perkataan al-haq juga maknanya Quran. Ingat tak? Kemarin Quran kita kata antara namanya ialah Al-Kitab. Al-Quran antara namanya ialah Ar-Ruh. Ingat tak kemarin? Al-Quran antara namanya ialah Al-Zikir. Termasuk Quran itu antara namanya Al-Haq. Allah kata di sini, Allah kasih nikmat macam-macam daripada bapa Datuk Nik Moyang sampai zaman Quraisy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampailah saatnya Allah utuskan Al-Haq dan Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-haq ni apa? Al-haq ini ialah Quran. Boleh? Ya. Ah. Hatta kata Allah lihat ayat ke berapa tu tuan-tuan? Ayat yang ke 29. Hatta sampai datang kepada mereka al-haq iaitu Quran wa rasulun mubin dan nabi yang nyata iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi masalahnya ayat yang ke-30, ayat 30 ya. Sebelum kita masuk ayat 31. Dalam ayat 30 dah banyak nikmat kesempatan Allah kasih. apa yang berlaku. Ayat 30 walamma jaahumul haqq. Dan apabila telah datang kepada mereka Quran al-haqq tadi dah diberikan pada mereka diwahyukan disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang Quraisy, apa orang Quraisy buat? Qalu mereka mengatakan hadza sihrun. Ini nama Quran ni yang bila dibaca orang boleh terpesona, bila baca orang boleh terpikat, ada yang dengar sekali je terus kata masuk Islam ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi orang Quraisy yang pilih untuk terus dalam kekufuran mengatakan Quran ini hanyalah sihir semata-mata. Ini semua magic, black magic kata mereka. Ya kan? Qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun dan kami wahai Muhammad kata mereka. Kata-kata siapa ni? Kata-kata orang-orang Quraisy. Wa inna bihi kafirun. Kami tetap kufur, menolak, engkar, tak nak percaya terhadap hak Quran yang telah kamu bawa ini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa? Ya, jadi ini kisah tentang Quraisy pula. Apa? Nah, barulah kita jumpa ayat 31. Ya. Nah, persoalan tengok tuan-tuan ya. Mereka daripada keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dah tinggalkan pesanan. Tauhid jaga sembah hanya Allah. Ya. Sampai lepas Nabi Ibrahim meninggal, makin luas penyembahan berhala, makin jauh keturunannya daripada tauhid menyembah hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang satu, Allah kasih peluang tak apa hidup terus, berkembang, membiak. Allah kasih nikmat lagi macam-macam. Sampailah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah dan diwahyukan Al-Quran dibawa oleh Nabi Muhammad. Degil tak nak ikut. Ya. Mereka mengatakan ni semua sihir ya Muhammad. Kami tak nak beriman, kami akan menentang, kami tak percaya pada apa yang kamu katakan. Baik. Dan mereka mengatakan apa lagi? Dia punya dalil hujah ni, ya, ataupun bukan dalil hujah lah. Dia punya alasan. Ya, One of the main excuses antara alasan-alasan yang mereka berikan untuk menolak Quran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka mengatakan apa waqalu mereka mengatakan laula kenapa tidak nuzila hadzal qur'anu diturunkan Quran ini ala rajulin minal qaryataini azim Kenapa Quran ini tidak diturunkan ke atas seorang lelaki yang hebat? Rajulin begini, azimin inilah rajul lelaki azim yang hebat. Hebat maknanya yang ada kedudukan, keturunan mulia, dihormati orang, hartanya banyak, rumahnya besar, perniagaannya maju, itu rajulin azim. Ha, ya. Yeah. Kenapa tidak mereka mengatakan Quran ini diturunkan ke atas seorang lelaki yang jauh lebih hebat daripada kamu ya Muhammad minal qaryatain daripada dua ataupun dari dua kampung qaryah qaryah maknanya kampung qaryatain dua kampung apa makna dua kampung ni Mekah dan juga Taif Ingat tak kataan Taif tadi saya katakan ya bandar kembarnya Mekah cuma dia tak ada Kaabah Ya, tetapi dia banyak subur dengan peladangan, cuacanya indah dan ada berhala besar di sana. Kalau yang di Mekah pula sebab ada Kaabah. Ah, ha, ya. Walaupun bukan tanah pertanian tapi tempat perniagaan. Ya kan? Ini dua bandar, bandar yang yang utama. Ya. Jadi kata orang-orang Quraisy kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sudahlah Muhammad. Ya. Sudahlah. Kau kata kau bawa Quran. Kau kata ini kitab daripada Tuhan. Ya kan? sibuk kau sampaikan pada kami, suruh kami ikut, kami beriman. Kenapa Quran turun pada engkau yang Muhammad? Eh, itu maksud dia. Kenapa engkau yang dapat Quran? Kau tu siapa? Ya, Engkau bapa pun tak ada, lahir anak yatim. Ya kan? Datuk pun jaga sekejap, mati dah umur kau baru berapa baru 8 tahun, mak pun tak besarkan kau, membesar ya, dalam keadaan merempat pak cik yang tumpang jaga, numpang kasih dengan pak cik nama Abu Talib. Pak cik pun bukan orang kaya. Tuan-tuan Abu Talib bukan orang kaya. Abu Talib orang yang senafas hidupnya sempit. Anak dia sendiri ramai. Itu itu diceritakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya, anak Abu Talib, Sayyidina Ali itu kan sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa menceritakan kami dulu bila Muhammad itu dijaga oleh bapak, Abu Talib jaga jaga kita kesempitan kita di beradik pun ramai. Abu Talib bukan orang kaya. Jadi itu di, dihina oleh orang-orang Quraisy. Orang, -orang Quraisy ni hina Nabi kata, "Kenapa engkau pula yang dapat Quran ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Ya. Kaya pun tidak, pangkat pun tak ada, hormat pun orang tak hormat. Ya kan? Kenapa tidak Quran itu kalau betul daripada Tuhan, patutnya Tuhan turunkanlah pada orang yang terpilih, ya kan? someone with with status azim someone with wealth orang yang ada kedudukan orang yang ada pangkat orang yang ada pengikut ya orang yang dikenali orang yang yang kita kata harta kaya banyak melimpah ruah orang macam gini patutnya tak kiralah minal qaryatain dua-dua tempat ni orang Mekah ke orang Taif pun kita boleh tapi engkau pula yang dapat ya Muhammad engkau pula yang dapat apa cerita ni mereka tak nak terima ya tak nak terima kerana kesombongan mereka kerana melihat bahawa yang boleh mereka ikut yang hendak mereka ikut kalau orang yang pada pandangan mereka tu mulia mulia ke, macam ukuran apa ukuran mulia pada mereka ialah harta dan kekayaan ya bukan seorang yang seperti mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jadi dapat sampai sini ayat 31 ya kita dapat baik kita sambung Allah tegur dalam ayat 32. Ni habis 31, okey. Kita ambil ini. eh. Ya. 28 selesai. Kita dah sampai ayat 31. Apa kata Allah? Ayat 32. Allah tegur. Eh? Besar dah kepala orang-orang Quraisy ni, ya kan? Allah tegur balik. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbi. Apakah mereka Apakah orang-orang Quraish itu Yang membahagi-bahagikan rahmat daripada Tuhanmu ha, Jawapan pada Allah Kan mereka kata Kenapa turun dengan pada Nabi Muhammad Turunlah pada orang ta'if yang hebat ke ya, Turunlah pada orang Mekah yang hebat ke ya? Tapi kata Allah Lihat wahai orang-orang Quraish Lihat Siapa sebenarnya yang berhak membahagikan siapa dapat rahmat, siapa tak dapat rahmat? Dapat kelebihan siapa yang tak dapat kelebihan, siapa punya keputusan tu? Ini ceritanya ialah tentang siapa yang sepatutnya dipilih menjadi rasul, siapa yang sepatutnya dipilih menjadi nabi, siapa yang sepatutnya dipilih untuk menerima al-Quran, siapa yang sepatutnya didatangi oleh Jibril untuk menyampaikan wahyu daripada Allah? Allah sindir balik Allah kata, "Eh hey, orang Quraisy, apakah kamu ataupun wahai apakah mereka orang Quraisy tu menyangka mereka tu yang berhak untuk ikut bagi-bagikan siapa yang dapat jadi nabi, siapa tak jadi nabi? Itu bukan urusan mereka. Itu urusan siapa, tuan-tuan? Urusan Allah. Takkan nak ikut pilihan mereka. Kalau pilihan mereka, mereka akan tentukan orang Taif siapa namanya, anak siapa, ya kan? orang yang macam mana pangkat apa orang Mekah yang mana satu this is not your right ya wahai orang Quraisy ini bukan hak kamu untuk menentukan ini bukan dalam genggaman kamu untuk membahagi-bahagikan tetapi ini sesuatu yang hanya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian kata Allah nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya tengok ya dalam ayat 30 Uh, dua, ya, Allah mempersoalkan rahmat Allah tu apakah apakah okey apakah Quraisy yang bahagikan rahmat Allah persoalkan. Betul tak, tuan-tuan, puan-puan sekalian? Ini dalam ayat keberapa kita kata? Ini dalam ayat yang ke-32. Kita sekarang dah masuk ayat 32. Baik. Apakah mereka itu yang membahagi-bahagikan rahmat? Rahmat ni maknanya apa? Rahmat ni maknanya kenabian. Ya, kenabian. Itu rahmat Allah. Padahal itu hak Allah. Allah yang bahagikan. Allah mengingatkan lagi sekali, jangan katakan nak pilih jadi Nabi itu hak Allah. Malah yang mereka agung-agungkan harta kekayaan ni, yang dia kata patutnya dapat tu orang kaya. Yang patut dapat tu orang mewah, orang berpangkat. Ya kan? Yang dapat pangkat, dapat harta, yang dapat kekayaan ni pun, siapa yang kasih kalau bukan Allah subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan? Ya kan? Sebab itu Allah mengatakan dalam sambungan ayat yang ke-32, kata Allah, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya. Ya, jadi apakah Quraisy yang bagikan rahmat? Tidak. Pastinya tidak. Malah wahai Quraisy, harta kekayaan siapa yang kasih? Siapa yang tentukan? Siapa? Yang kamu sombong sangat kerana ada harta lah patut dapat jadi Nabi. Kerana dia ada harta lah patut dapat wahyu, dapat Quran. Kata Allah, yang pilih jadi Nabi itu bukan orang Quraisy. Jangan nak ganda-ganda kamu yang nak decide pula siapa patut jadi Nabi. Bukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu jadi kaya ada harta tu pun sebenarnya yang tentukan siapa? Allah. Allah. Jadi apa hak kamu nak menyombong dengan harta kamu itu? sampai nak pandang rendah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai nak menuduh bahawa Muhammad itu tak layak jadi nabi konon-konon dia tak layak dapat kitab daripada Allah yang layak ni orang kaya sahaja tuan-tuan Allah ingatkan kamu tu yang jadi kaya tu pun kerana Allah nahnu qasamna kami yang bagikan di antara mereka maishatahum fil hayatid dunya ada yang hartanya kaya raya melimpah ruah macam raja ada yang kekayaannya sederhana ada yang kaya dengan perniagaan ada yang kaya dengan pertanian malah di antara orang kuraisy pun bukan semuanya kaya 100% pun ya kamu sombong di antara kamu yang sembah berhala pun ada juga yang miskin tuan-tuan puan-puan sekalian ya kan nahnu qasamna bainahum kami yang membahagi-bahagikan nikmat ini ma'isyatahum fil hayatid dunya dalam kehidupan dunia وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ Darajat Dan kami yang menentukan di antara orang-orang Mekah ini, orang Arab ini, keturunan Nabi Ibrahim ini Ada yang kedudukannya lebih tinggi daripada kedudukan yang lain Ada yang lebih kaya daripada orang lain Ada yang lebih ramai anak daripada yang lain Ada yang lebih besar rumahnya daripada orang lain Ini rezeki macam-macam, masing-masing Ya kan? Dalam khutbah Jumaat baru ini. Kalau tak silap semalam hari Jumaat semalam ya. Hari Jumaat semalam khutbah tentang Ar-Razzaq. Al Allah tu yang Maha mengurniakan rezeki. Allah Maha mengurniakan rezeki kerana rezeki itu di tangan Allah. Allah yang kasih ikut ketentuan Allah. Bukan kerana manusia itu yang hebat sampai dia boleh jadi kaya ikut apa yang dia hendak. Tak. Jangan sampai kerana kekayaan itu kamu meletakkan kriteria ukur tara nak jadi nabi pun mesti yang kaya sahaja tak boleh ya kan kami yang bahagi-bahagikan ya wa rafa'na fawqa ba'din darajat maka sebahagian di antara mereka ada yang kami berikan kelebihan statusnya lebih tinggi lebih mulia daripada sebahagian yang lain liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya kerana itu maka hidup sebagai sebuah masyarakat statusnya berbeza-beza kedudukan harta berbeza-beza kekayaan berbeza-beza tunjuk supaya apa? Supaya ada sebahagian yang boleh memanfaatkan khidmat sebahagian yang lain. Ya, <tuk> ya takhida ba'dhum ba'dan sukhriya. Kalau semua orang kaya, tuan-tuan. Kita kaya apa? Ada orang kaya dengan harta, tapi ada orang kaya dengan ilmu. Ada orang kaya dengan kemahiran, ada orang kaya dengan kepandaian, ada orang kaya dengan tenaga. Ini kan saling perlu memerlukan. Allah bagi-bagi. Ada yang darjatnya tinggi dalam bab harta. Tapi rendah dalam bab kemahiran. Ada yang tinggi darjatnya dalam bab ilmu. Tetapi rendah dalam bab tenaga sebagai contoh. Itu kan berbeza-beza kerana kamu perlu untuk bekerjasama antara satu dengan yang lain. Mungkin agaknya lah dalam kalangan kita, dalam masyarakat, mungkin saya ada kelebihan pandai bahasa Arab, bahasa Quran. Sebagai contoh, jadi yang kurang dapat insya Allah menimba kelebihan itu daripada saya. Tapi saya pula mungkin tak ada kelebihan dalam bab apa ya? Bab jahit baju. Ya, yeah. walaupun saya macam mana tinggi ilmu belajar universiti pun dalam bab Quran, tapi saya tak pandai jahit baju saya sendiri. Saya perlukan pada siapa? Perlu perlu kepada tukang jahit untuk supply baju pada saya. Ya, yeah. saya mungkin tak pandai untuk bercucuk tanam, saya tak ada kelebihan dalam perniagaan, tapi dengan sedikit rezeki yang Allah ada saya bergantung pula kepada servis perkhidmatan penjualan orang kedai, orang pasar, nak makan ada orang yang jual pada saya ya kan? Kita dengan kita. Kalau semua orang kayanya sama maka kehidupan itu tidak akan pergantungan antara satu golongan dengan golongan yang lain. Jadi itu Allah mengingatkan wahai orang Quraisy jangan sombong dengan kekayaan kamu menyebabkan sampai kamu menolak bahwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu yang layak mendapat al-Quran sedangkan itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Allah lagi, "Wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un." Dan rahmat daripada Tuhanmu itu adalah jauh lebih baik daripada segala harta yang kamu mampu kumpulkan. Ya, rahmat Allah ya kelebihan kurniaan Allah dalam bab ini kenabian yang Allah pilih untuk berikan kepada yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmat yang Allah berikan kamu nampak Nabi Muhammad itu tak sesuai kerana tak ada harta kata Allah itu jauh lebih baik daripada segala harta kekayaan yang kamu kumpulkan kamu carilah orang yang hebat macam mana pun daripada kalangan orang Mekah ke orang Taif ke siapa pun dia Hebat kaya macam mana pun dia. Pangkat dia tinggi macam mana pun dia kata Allah. Ya. Yang ini yang Allah pilih untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh, jauh lebih baik daripada segala kekayaan yang mampu dikumpulkan oleh orang yang paling kaya sekalipun, ya. Dan sambungannya baik itu ayat 30. selesai 32. Kemudian yang terakhir ayat yang ke-33 tuan-tuan. Firman Allah. 33. Walau la an yakunan nasu ummatan wahidah. Kalaulah tidak kerana Allah itu mengelakkan ataupun hendak mengelakkan daripada manusia semua jadi umat yang sama-sama kufur. Saya ulang lagi sekali. Kalau tidak kerana Allah hendak menghindarkan, hendak mengelakkan. Ayat 33. Kalau tidak kerana Allah memang hendak menghindarkan manusia jangan sampai menjadi satu umat sama-sama kufur kepada Allah. Kalau tidak kerana itu nescaya Allah dah laja'alna liman yakfuru birrahmani. Kami dah jadikan untuk orang-orang yang kufur pada Allah Ar-Rahman. Kami dah kasih mereka jadi kaya sekaya-kayanya. Libuyutihim sukufam min fiddah Nasyaya mereka tak mampu Semua orang yang kufur itu Semuanya akan dapat membina rumah Yang bumbungnya daripada perak oh, Bayang tuan-tuan ya. Ini jangan kita bayang Zaman hidup kita sekarang Zaman sekarang orang buat bangunan Macam-macam gila-gila kita kata ya kan oh, Tingkap emas Kerusi emas Lantai emas ya. Tandas pun emas ada juga <laughs> Tapi zaman Nabi SAW tu rumah batu. Orang kaya macam mana pun rumah batu. Kalau ada perak, emas, tanda kekayaan dia sebagai kita kata simbol kekayaan pada benda-benda kecil macam pinggan, sudu, cawan. Ya kan? Mana ada orang punya kemampuan bumbung rumah tu semua daripada emas ataupun perak. Tapi kata Allah, kerana Allah tidak mahu menjadikan manusia ini semua jadi umat yang bersatu padu dalam kekufuran, maka Allah taklah jadikan Ya orang-orang kaya ini yang kufur kaya sekaya kayanya. Sampaikan apa? Sampaikan semua yang berkufur pada Allah itu akan mampu bina rumah berbumbungkan perak. Ada tangga wa ma'arish alaiha. Ya, wa ma'arish alaiha Tangga-tangga dalam rumah tu pun penuh dengan perak. Nah, kata Allah kalau rumah tu banyak tangga, maknanya rumah tu tinggilah. Orang Arab rumahnya rendah-rendah. Tapi kalau nak tunjukkan kaya macam karun tu rumahnya tinggi, istananya tinggi, mesti tangganya banyak, tangga pun penuh daripada perak. Allah boleh buat macam tu. Tapi Allah tak buat sebab Allah tidak mahu manusia semua jadi kufur. Apa maksud ayat ni tuan-tuan ya kita lihat. Dari segi psikologi manusia. Kalau manusia ini melihat semua yang tak sembah Allah semuanya kaya, tak ada yang miskin. Tapi yang sembah Allah yang orang Islam semuanya miskin tak ada kaya. Katalah kalau macam tu ya. Kalau yang sembah Allah semuanya miskin tak ada yang kaya. Tapi yang tak sembah Allah semuanya kaya tak ada miskin. Apa yang akan berlaku? Semuanya sepakat mengatakan yang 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 kaya itulah yang betul. Ya kan? Okay? Mesti yang kaya tu betul. Apa yang betul? Yang kufur pada Allah. Allah tak nak itu berlaku. Ah ha, ya Allah tanah itu berlaku. Sebab itu Allah membahagi-bahagikan harta kekayaan ini ikut ketentuan Allah. Ada yang kaya, ada yang miskin. Ada yang kaya-kaya sangat, ada yang kayanya sederhana. Ada yang miskin-miskin sangat melarat, ada yang miskinnya sederhana. Dan kaya miskin ini di kalangan orang beriman pun ada, di kalangan orang tak beriman pun ada. Ha. Orang Islam ada yang miskin tak? Ada. Ada tak orang Islam yang kaya? Ah, ada. Orang tak beriman, yang kata Allah SWT dalam ayat 33 ini, Yakfuru birrahman. Orang yang kufur dengan Allah yang bersifat ar-Rahman. Orang yang kafir, ada yang miskin tak? Ada. Orang yang tak beriman, yang kufur, ada yang kaya tak? Pun ada. Nampak, tuan-tuan? Siapa yang tentukan? Allah. Siapa yang bahagikan? Allah. Rezeki ketentuan siapa? Allah. Jadi, bila kita ini nak melihat sama ada agama itu betul ataupun tidak, Quran itu betul ataupun tidak, yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu betul ataupun tidak, jangan ukur menurut ukuran kekayaan harta. Sebab kekayaan harta itu tak boleh jadi kayu ukur untuk kebenaran. Ya, kalau Allah nak kasi semua yang kafir jadi kaya melampau-lampau kaya, boleh Allah buat. Tapi itu akan hanya menyebabkan manusia tertipu. Ya tertipu sebab melihat yang kafir semua kaya. Yang Islam semua miskin. Manusia akan sama, manusia akan ramai-ramai memilih untuk menjadi kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu psikologi manusia. Ya, itu psikologi manusia. Jadi Allah jadikan demikian supaya kita berfikir dengan akal kita melihat Al-Quran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala al-haq ini kamu kaji objectively dengan pemikiran akal yang waras dikurniakan oleh Allah, dikaji ayat-ayat Allah, dibaca dan difahami, kamu buat keputusan. Bagi orang yang jujur, ikhlas nak mencari kebenaran, akan nampak kebenaran itu nyata dan terang. Sebab cahaya itu terang daripada Allah Subhanahu SWT. Tapi kalau kamu tak nak fikirkan, kamu tak nak merenungkan, kamu campak Quran jauh, tak sudi nak baca, tak sudi untuk di, fahami isi kandungannya kamu tak akan dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Bukan kerana kekayaan. Jangan jadi seperti mana orang-orang Quraisy menentukan. Kita cuma nak ikut kalau al Quran tu Allah kasih pada orang yang kaya raya. Mekah ke Taif tak kisah. Kata Allah tak. Ya. Itu bukan ukuran kekayaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, apa yang kita dapat pada hari ini ialah orang yang pegang dengan Quran umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah umat yang tahu membezakan antara sesuatu yang merupakan intipati kebenaran dengan sesuatu yang hanya merupakan perhiasan luaran. Ya kan? Dia akan bezakan. Kebenaran itu, hidayah itu ialah sesuatu yang hanya boleh dapat bila kita bersihkan hati kita. Kita lapangkan pemikiran kita, kita benar-benar cari Allah Subhanahu wa taala kita tidak akan tertipu, tidak akan silau pandangan mata kita, tidak akan kabur penglihatan kita hanya dengan melihat perhiasan-perhiasan yang penuh dengan kecantikan semata-mata. Seperti harta, seperti kekayaan, seperti pangkat, ini semua perhiasan. Tak ada tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalau tidak dilengkapkan dengan keimanan di dalam hati. Itu pegangan orang yang jadikan Quran sebagai panduan hidup dia. Nah, tapi kalau sampai satu peringkat Tentang puan sekalian ya kita mengaku umat nabi kita baca Quran baca juga tapi antara panduan Allah pada al-haq dengan harta yang menjadi perhiasan semata-mata kita lebih utamakan ini daripada al-haq dan kebenaran kalau itu berlaku hanya ucapan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sahaja yang wajar keluar daripada lidah dan bibir kita itu saat manusia yang beriman ini ditimpakan musibah yang sangat besar. Ya kan? Apa yang Allah bahagikan, apa yang Allah tentukan rezekinya, itulah yang sebaik-baiknya. Cari kebenaran kerana Allah. Ya. Bukan bermakna bahawa harta ini tidak penting. Ingat tuan-tuan, kita pernah sebut, bukan bermakna harta ni tak penting. Harta tu penting untuk kita meneruskan kehidupan. Ya, tetapi jangan jadikan harta kayu ukur segala kebenaran. Bukan bermakna kita melihat orang tu kaya, dia mesti betul. Orang ini miskin, dia mesti salah. Tak. Bukan bermakna yang kemarin miskin, tiba-tiba jadi kaya. Dia must have done something right sebagai hamba Tuhan. Yang ini kemarin berjaya, tiba-tiba rugi perniagaannya. Ini mesti seorang yang dimurkai oleh Tuhan. Belum tentu. Kemungkinan ini yang diuji kerana Allah sayang dia. Kemungkinan itu yang Allah benci. Allah istidrajkan dia. Kasih harta, kasih kekayaan tetapi penuh dengan kemungkaran dilakukan terhadap Tuhan. Ya kan? Harta kekayaan adalah perhiasan. Nikmat Allah berikan untuk kita teruskan kehidupan. Dalam keadaan kita bersyukur, tunduk hanya kepada Allah yang mana rahmatnya itu jauh lebih baik daripada segala kekayaan yang kita mampu kumpulkan. Ya, sekian saja insya-Allah. Demikianlah al-Quran dalam kehidupan kita dan demikianlah perkataan al-Quran dua kali disebut dalam surah Az-Zukhruf surah Az-Zukhruf ya yang kita baca saya ingat dah tiga minggu lah dua minggu lepas dengan hari ini kita baca surah Az-Zukhruf mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kehidupan kita bertemu lagi kita dalam kuliah yang akan datang pada hari Sabtu yang sama pada waktu jam yang sama insya-Allah dengan izin Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Sekian saja tuan-tuan puan-puan sekalian. Saya sayang semua kerana Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.